Seorang pekerja wanita cedera selepas ditikam menggunakan pisau pemotong kertas sebanyak 8 kali dalam kejadian samun di sebuah kedai aiskrim terkenal. Dalam kejadian yang berlaku di Taman Sri Muda Shah Alam semalam, kira-kira pukul 11.30 pagi, mangsa yang berusia 21 tahun mengalami kesan torehan pada bahagian badan. Mangsa bagaimanapun dilaporkan stabil dan dibenarkan keluar kira-kira pukul 1 pagi tadi selepas menerima rawatan di Hospital Shah Alam. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Commissioner Muhammad Iqbal Ibrahim berkata, setan mendapati kejadian berlaku ketika mangsa bekerja seorang diri di kedai tersebut sementara menunggu pekerja-pekerja lain untuk masuk bertugas.